Assalamualaikum. Jom, hari ni saya Akil dan Aman nak balik ke rumah. Okey, jom kita jalan. Bismillahirrahmanirrahim. Okey. Oh. Sebelum terlupa, Aman tak pakai tali pinggan. dia. Ha, ni anak aku yang kecil ni. Hai, jerit. Mana kita tadi ni? Okey, pakai tali pinggan. Okey. Jom, kita jalan. Cicat. Oh, cicat. Bapa tak pakai tali pinggan juga. Okey. Tunggu eh. Pergi punch card dulu tau. Okey. Dia akhir. Okey, dah. Situ cantik. Bismillahirrahmanirrahim. Okay. Ini bapa nak tanya, Aman kat sekolah macam mana? Ya. Best. Hari ni kat sekolah belajar apa? Mama. Hari ni belajar mama. Oh, hari ni belajar menginjau mama ya? Ya. Oh. Hari ni makan apa? Cikgu bagi makan apa ni kat sekolah? Apa? Hah? Nasi lemak. Bapa. Makan keropok. Makan keropok. Okey abang. Abang pula. Hari ni abang belajar apa kat sekolah? Buat surat. I like cake. I like cake. Oh, bahasa Inggeris lah ni. Oh, cikgu belajar baca bahasa Inggeris lah. Nak tengok hari ni cikgu ajak macam mana mula-mula? Mula-mula cikgu ajak macam mana? I like cake. Oh, bagai ni Amat? Like. Ya. Bapak, I don't like. Saya tak suka. Ya. Kalau I like suka. Oh, I like suka. Okey, kejap. Okey, Aman pula. Aman? Bapa. Bapa lagi. Kita. Saya kau. Oh, satu. Ni. Kau. Dua. Dua. Di. Tiga. Tiga. Lagi. Empat. Empat. Ni. Empat. Lima. Okey. Hari ni Amal makan apa? Makan kek. Wah, ada pesedih apa? Kau Aman? Namanya Sunaina. Kau Aman kat sekolah nama apa? Kek. Oh, takkan semua nama kek. Kek. Jadi, macam mana kawan nak tengok tu? Hai, kawan. Hai, Aman. Hai. Hai, kawan. Leh, malu nak Aman. Okay, I don't like. Like. I don't like. Okay.
Don tu saya tak suka. Oh, Don tu tak suka. Oh, hari ni Don dapat. Tak suka main, tak suka makanan. Oh, hari ni dapat satu ilmu lah. Tak suka makanan. Aku tak suka ayam. Ah, ha? Okey, ada dia dalam bahasa Inggeris juga. I don't like eat a chicken. Betul? Ah. Ha. Oh, Ahmad. Malu-malu ah. Ahmad suka malu-malu ni dekat kamera ni. Ah, apa? Oh. Ajau. Ha? Ajau. Oh. Ha, ini kita balik lewat sikit kan? Ha, ini kita. Bas. Ha, itu bas. Bas. Kereta. Ajau. Ajau. Motor mana? Lori. Lori. Ajau. Depan tu apa tu? Bendera. Okey. Go. Bendera tu. Performer mana? Mana performer? Ya, apa? Ha? Bukan, itu trela. Ha? Trela. Trela lah. Yelah, kereta. Oh. Ni lori. Lori. Lori minyak. Lori apa lagi? Lori. Lori isi minyak tu. Apa lah? Kereta. Kereta. Kereta tu potong, Man. Ha? Kereta pun tu potong tu. Bagi sini lah cakap dia. Bagi yang kena lah. Apalah. Nak cakap apa lagi? Abang nak cakap apa ini? Bombak, polis, ambulans. Lagi? Doktor pula. Tu, lori. Doktor polis. Okey. Doktor polis, lepas tu bomba. Ya, mana? Tu van. Ha? Van. Van? Van bawa makanan. Makanan. Suka lah. Aduh. Aman. Ha? Tadi kat sekolah menangis tak? Aku. Tak nangis? Aku. Oh, cikgu ajak apa ni? Aku. Gitu. Siapa yang tak aman pergi sekolah? Kita lagi. Hai. Kita je. Aman. Kita. Okey. Itu kereta depan. Kereta depan lah. Kita. Tak boleh nak nian dia. Dia laju. Kita? Dia bawa kita laju. Nak. Bawa kalau bawa. Oh. Dia lukit. Oh. Jom. Tu kita ada jumpa trafik lah. Warna merah, warna kuning, warna hijau. Okey. Aman. Warna merah tandanya berhenti. Andai. Dah. Ha, tu apa? Nah, ni kereta putih. Apa? Apa kalau okey, abang, merah tandanya berhenti. Kuning sedia. Sedia apa? Sedia nak berhenti ke nak bergerak? Berhenti. Pandai. Warna hijau? Jalan. Ada? Hijau apa, Man? Ha, itu yang panjang-panjang. Jalan. Itu pun yang panjang-panjang tu. Lori. Ini apa, Man? Bas. Lori. Bas. Aduh. Bas lah. Ha? Bas. Bapa, kalau bawa kau eh. Ha. Kalau orang tak tahu kan, defilai warna biru kan. Ha. Merah berhenti, kuning sedia berhenti, hijau jalan. Ha. Dia ada warna biru.
Ada, kat mana tu? Baba kena cari dulu lah kalau ada warna biru. Dia kat aku jauh sekali. Tak jauh? Kau bukan dekat Malaysia lah? Haa, bukan dekat Malaysia. Oh, apa pakcik ni? Lepas tu ada banyak, ada lampu. Oh, ada lampu. Abang, mana cermin mata abang kat mana? Dalam beg. Simpan dia elok tau, nanti patah nak pakai hari pun nanti. Nanti cikgu tak buat apa. Cik tak bagi. Bapak dah bayar dah tu. Siapa beli? Ayah siapa beli tu? Bapak. Ayah siapa? Ha? Ayah siapa yang tolong belikan tu? Cikgu belikan dia apa? Budak perempuan pakai scarf kan? Pakai sepet mata. Bila nanti kena ambil jubah kan? Kena pakai jubah kan? Yang tadi petak tu kan? Bapakku pulang dan... Kereta! Lagu kereta? Lagu kereta kan? Kereta mana dia? Kereta saya dah pancit. Kereta saya dah pancit. Oh, lagu kereta dah pancit. Kereta! Apa? Ni, jirafah. Kau tahu tak? Riba-riba anggrek itu. Bukan? Iba. Mandalah. Pari Jawa. Bukan Jawa. Dia tak ada lamp biru. Dia ada hijau je. Kalau kat Malaysia negara kan, dah ada. Lampu biru. Kat depan tu ada. Kalau dia naik motor, pam tayar motor. Kalau dia naik pasir kapal, pam tayar pasir kapal. Kalau pam tayar kita, pam tayar kita. Kalau lori pun, pam tayar lori.
Lori kalau besar macam mana? Wah, tu kalau tempat tu luar je, boleh je. Kalau lori kecil je, tak apa. Kita dah sampai tempat Jawa ni. Dekat tempat Jawa ada apa? Simpang trafik? Lek. Pandai. Kenapa nampak? Titik dia pergi situ. Ah, itu lampu merah. Okey, lepas tu? Hijau. Haa, ah, hijau tanda dia? Jalan. Okey, kita tak sempat tunggu lah tadi lampu merah. Kita tunggu-tunggu lah lampu hijau. Jadi, kita tak boleh, kita nanti 20, 15, 18, 17. Alamak, 16. Sempat ke? 15, sempat ke? 15. Kalau lori 15. Lepas tu lambat, kita tak sempat nanti. Sempat lah. 11, 20. Sempat lah kan? 8, 7, 6 lagi. Yeay, sempat. 5, 4, 3, 2, 1, 0. Jauh lah. Kita sempat lah. Kalau tak, kita tak sempat. Kalau tak sempat, nanti patah balik. Belakang. Okey. Haa, ni tadi. Tadi, kamera dia off sendiri pula. Alamak. Okey. Kita sambung balik. Tadi, tadi bapa tanya apa? Mana? Mana? Tak nak? Oh, mama mana bosan nama? Kalau hari-hari macam ni kan, asyik. Ini kalau tak asyik, masuk kereta je. Telefon, apa nak headset, apa nak headset. Ha, lalu sekali bawa pasang kamera, ha, seorang pun tak minta headset kat bapa. Mana? Mana headset? Ha, tak minta headset pun kat bapa. Aish, bawa cakap kan, dah nak inset. Haa, bawa kena pasang kamera hari-hari lah. Bawa korang boleh cakap je hari-hari macam mana. Haa, boleh? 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 Boleh tak? Boleh. Haa, bawa tak ambil inset. Oh, lori banyak man? Lori banyak kan? Cuba bilang lori cepat. 1, 2, 3, 4. Haa, pas pada 6, 7, 8, 9. Lori tu buat apa tu? 12, 14. Tahu tak kenapa lori tu buat tu banyak-banyak? Haa, apa? Dia nak buat apa tu? Pam Taya. Dia nak buat Puspakom. Puspakom tu apa? Puspakom tu pusat. Nak macam dia nak buat checking untuk dia lah. Buku komputer. Dia nak check tayar, cat, bunga tayar, betul enjin, ada asap atau tak ada asap. Pusat servis berkomputer. Mengantuk kan, man? Tu tengok tu. Okey, dah. Jom. Kita dah sampai kat traffic light Paik Bakar. Okay, itu apa? Warna apa? Itu warna apa? Merah. Okey, yang tengah-tengah tu warna apa? Ha, bawah merah tu warna apa? Warna kuning. Okey, bawah dia? Warna hijau. Okey. Okey dah. Okey, guys. Terima kasih guys kerana sudi menonton. Jumpa lagi esok. Bye. Bye.